Yang Maha Rasa. Terima kasih Datuk Ketua. Terlebih dahulu saya ingin mengambil peluang ini untuk ucapkan syabas dan tahniah kepada jago badminton negara kita Datuk Lee Chong Wei yang telah mengharumkan nama negara dalam pertandingan seluruh England pada malam semalam. Tahniah dan syabas kepada Datuk. Soalan tambahan, kegiatan lesen pinjaman ataupun kegiatan pinjaman wang dan pemegang pajak gadai ini lebih merupakan kegiatan kewangan. Saya pun tak tahu mengapa, apa kena mengena pinjaman wang dan pajak gadai kena mengena dengan perumahan dan kerajaan tempatan. Soalan saya ialah, adakah pihak KPKT bersedia untuk memindahkan urusan pelesenan dan pengawasan ataupun bidang tugas ini diserahkan kepada Kementerian Kewangan, memandangkan bahawa KPKT pada hemat saya telah gagal mengawal kegiatan pinjaman wang ini sehingga berlakunya ataupun pertumbuhan kegiatan pinjaman alung yang begitu berleluasa di negara kita. Adakah KPKT untuk memfokuskan kerja-kerja KPKT kepada perumahan dan kerajaan tempatan supaya pinjaman, kegiatan pinjaman wang ini dan pajak gadai ini diserahkan kepada Kementerian Kewangan yang ada sangkut kaut dengan bank negara supaya mereka lebih bersepadu untuk mengawal dan menguruskan kegiatan-kegiatan ini. Adakah KPKT bersedia? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Rasa. Sebenarnya soalan ini pun keluar daripada soalan yang asal. Namun demikian, untuk sementara waktu kementerian tidak ada rancangan untuk menyerahkan semula kuasa ini kepada mana-mana kementerian. Sebab kuasa ini diberikan kerana berdasarkan kepada keperluan semasa, di mana Kementerian Perumahan dan Kecepatan terlibat di seluruh pelosok tanah air, sama sekali di kawasan-kawasan PBT. Jadi untuk penguatkuasaan di mana juga lesen pinjaman wang berlesen ini, kita telah berikan kuasa kepada negeri-negeri. Negeri-negeri yang akan mengeluarkan, walaupun akta itu di bawah kementerian, tetapi kuasa untuk meluluskan lesen pinjaman wang ini telah pun diberikan kepada negeri-negeri. Dan kita telah melantik pegawai-pegawai yang akan bertanggungjawab, iaitu pegawai di peringkat negeri. Jadi pada masa kini kita tidak berhasrat untuk menyerahkan kuasa ini selagi ada understanding dengan kementerian-kementerian, khususnya Kementerian Kewangan. Terima kasih.